guys. So hari ni kita nak keluar dengan Kak Ayu and Dorcas pergi makan dekat gua apa tah. So jom kita pergi makan off day off day. So sekarang kita dah sampai di Gua Mahalang. So kat sini basically dia macam ada museum macam ni sarang burung, sarang burung layang-layang, ada kilang sekali, so tengok katak macam ni. So very nice place to take pictures ataupun nak tengok dia orang proseskan produk-produk burung layang-layang. Okay, and then kalau ada nak beli souvenir-souvenir Langkawi ke, boleh datang juga kat sini, ada jual juga kat sini. Tapi kilang burung layang-layang tu tutup awal, so kena datang awal lah, datang tu boleh datang dah. So ni kakak DCL kita dengan Dorcas. So nak kita nak pergi makan, let's go. Okay guys, ini restoran dia, restoran Maha ni, Gua Maha. Kita boleh dapat apa ni, orang kata very nice Chinese food lah. Tapi don't worry, dia punya food halal. Sayur. Oh, dia tak letak sup lagi. Belum. Dia akan letak sup. Dia punya ayam tu sedap lah. Daun sotong, es food, lala, sayur. Very lot of food. Ada kacang juga, ada lemon juga. Ah, Dorcas baru-baru pula. Ini Dorcas. Ah, sekarang ni dia nak set up tom yum dan sup. Dia akan bagi dua jenis lah. And benda ni semua boleh refill. Sup and tom yum tu. Have fried rice, right? Ya. Ah, si dia dah letak tom yum. Sup for you. Thank you. Belah sana nanti dia akan letak sup lah. Ah, tu dia. Sup. So dia siap bagi butter lagi untuk kita grillkan Zoma steamboat punya. So kat atas ni dia bagi food tu. Apa ni? Proses food, proses hitam, sotong, ada udang. Kat bawah ni ada fish cake. Ini apa nama? Lala apa? I don't know lah. It's called kamping. Kamping. Fish ball. Ni fish cake. Fish cake. Jadi, I think Archie's one. Ada ikan. Jadi, ini ikan panjang ni. I'm not sure. Wah, saya juga ada broccoli, ada corn, mushroom, carrot, ikan, kiwi, ada kiwi, ada pepes. So ada chili. Wasabi? Mana ada wasabi? Wasabi. But this one is blue chili lah. Blue chili ya, ni pun blue chili juga. Tapi hijau. Yeah, yeah, yeah. But chili, yeah, chili. Ah, not too spicy, but not nice. Oh, you can eat beef, man. Beef and chicken. Good, ada beef. Okay, part ni lawak sikit. Dorcas nak air bandung. Tapi Amoy ni tak faham bahasa Melayu and tak boleh bahasa Inggeris. Tak tahulah dia orang mana. Sirap mix dengan milk. So mula-mula memang tak dapat. Okey lah, Bandung untuk Dorcas. Alright, this is my favourite drink. Dekat Tengganu pun saya selalu cari dah hari ni. Soda, ada mint, ada lemongrass, ada lemon and lychee. Very, sangat-sangat delicious. Kita ada dapat. So now kita makan je lah. Favorite, oh my god, hot dog and fish bowl and crispy is my favorite. Tak. Oh, lemon ada semua. Ayam yang tadi sih tak sedar di malam. This lady. Yeah. Ini kami banyak. Oh, jenis banyak. Oh, okay. Thank you. Okay. Thank you.
Kita sambut tangan saya. Boleh. Boleh makan? Jadi tak sopan. Kakak, you just be comfortable with us, okay? Hmm. You really enjoy soup, ah? Yeah, yeah, yeah. I love soup very much. That's why nasi I pandai. I love soup very much. Ini Amoy ya, banyak makan ah. Ini belum kenyang lagi. Ini Amoy dah dapat bantu. Hal ya? No, jadi apa?